Kerajaan Negeri Melaka akan menyegerakan proses pemberian vaksin kepada pemain industri pelancongan di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Seri Utama Sulaiman Mat Ali berkata, pihaknya akan memastikan semua pemain industri itu bersiap sedia sebaik sahaja kelonggaran merentas daerah mahupun negeri dibenarkan kelak. Kita mohon sektor industri ini, staf-staf atau pekerja-pekerja juga diberikan vaksinasi. Sebab kita mesti bersedia. Once katakan dia buka besok, maknanya industri player terutama dalam sektor pelancongan dia dah ready. Kalau tidak nanti kita lewat. Sebab Melaka sebuah negeri pelancongan. Dia orang ni kita kena siap sediakan dulu. Once besok kita dah ni, kita tak ready belum dapat vaksin. Secara dasar. Boleh berkata demikian kepada pemberita selepas melakukan lawatan di Pusat Pemberian Vaksin PPV Masjid Al-Alami MITCI Kero. Seramai 420 penerima vaksin menerima suntikan di PPV tersebut dilihat mengamalkan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Dalam perkembangan lain, beliau turut meminta supaya nilai ambang untuk Melaka beralih ke fasa kedua Pelan Pemulihan Negara PPN dinilai semula agar kemudahan dan kelayakan merentas daerah diberikan kepada penduduk dewasa yang telah lengkap dua dos vaksinasi. Jelasnya, ia sekaligus dapat membantu proses pemulihan industri pelancongan negeri ini. That's why saya kata nilai semula nilai ambang tu, ya, kalau boleh nilai ambang tu dilihat semula pada mereka, jumlah mereka yang boleh yang telah menerima second dose, jadi kelonggaran, kemudahan dan kelayakan ini boleh dikecapi oleh rakyat dan lima. Melaka adalah sebuah negeri yang kecil. One end to another end, saya kata you take 10 minit dah sampai satu daerah yang lain. Benda yang sama saya maklumkan kepada Yang Amat Mohamad Perdana Menteri. Berikan kelonggaran di Melaka. Kalau boleh saya kata interdistrik ni dibenarkan. Dibenarkan kepada mereka yang mendapat second dose. Dalam pada itu, beliau menyasarkan rakyat Melaka akan selesai menerima suntikan vaksin selewat-lewatnya November depan. Namun, ia bergantung kepada bekalan vaksin yang diperuntukkan memandangkan seluruh dunia kini menghadapi gelombang ketiga pandemik COVID-19 termasuk menerima permintaan vaksin yang tinggi.